Patah tuh, ada nomor tuh. Yeah. Alah, kita omong berapa pun biasa je. Tak seslo naik. Dia naik bila menang. Kalah hari tak naik. Kalah itu. Kalah tolak. Tolak point. Draw cerita lah. Tak dapat apa. Itulah yang tadi tu pelik tadi. Satu game menang dengan 60 lebih. 60 lebih. Tak ingatlah lebih kurang. 60-70. Tadi saya dah off dah tadi. Apa ke? Ha? Saya dah off. Kenapa boleh jumpa budak PC? Takkan nak semua yang off. SND. Dah off tadi. Tapi nampak ada budak PC tadi. Keluar lah. Nak try. Dah dulu lah SND. SND ni sekejap ni. Tapi nak kena... jangan. Kau ni biar betik. Nak tembak. Laju aja tembak member sendiri. Nanti kau tembak Mazul. Kau tembak Mazul. Tu. Kau jaga A pergi ya. Aku jaga tu habis. Dia orang nak plan ni. Dia macam arsi, macam arsi. Aduh, terkena juga. Bang asam betul. Okay. Dalam tu, semua dekat A. Bagi kumpul. 1 minute remaining. Tu bukan, tu mati. The enemy planted at Alpha. Bukan. Ada. We lost that round. Get ready for the next one. Yalah, sama tiga seorang. Memang... dia kena ni dia orang plan kita kena stay ya. Nak kena strategi. Search and destroy. Kita plan pula. Kita plan mana? Siapa nak bom? Siapa nak bom? Aku. All Strasser, okay. Plant a charge on the target and destroy it. Bomb slow, secure. Slow. Relax. Tuan mesti akan roaming tu. Ah, lagi dua. Bunuh dia, bunuh habis pun tak apa. Ah, tu ujung tu. Tadi, dekat dekat sana tu, kiri tu. Ah, tu. Ah, klik seorang. Bunuh. 60 seconds left. Ah, tu ujung. Aduh, tak sempat lari. Dia snipe. Sniper. Kat ujung, kat A. Ambil, beli. Ah, bagi pergi kat B. UB. Dua kat belakang B tu. Ah tu, dia kat belah kiri tu. Ah situ, tekan. Okay. Ah dekat ujung tu, Nyok, dekat sebalik, ah situ, stay. Tekan silent kalau nak lari yang. Mantap! Boleh. Okay, kasih pula defend eh. Ni kita stay. Naik tu eh, nampak kan tu ni. Cahaya ni. Yelah, dia memang gila-gila eh. Attack dengan defend. Itu defend je. Dia gila-gila. Sekarang ni kita defend, tunggu diorang plan. Tu je. So, set security on the objective. Aku syar A. Okay, diorang datang A. Diorang datang A. Tak nampak ni mana. Alamak, dekat ujung tu. Buang asam tu sniper. Dekat dah? Dekat lori. Ah, dia lari lah. The round is lost. Focus on the next one. Dia tak dalam SMD tu lah. Tak nak buat bom tu, kita bunuh lah dia. Tapi nak cepat lah. Dia nak kena gelap sikit. Bangsa ambil. Lepak je. Kita tunggu ke A lah. Kalau ni. Itu tadi defend. Search and destroy. Ni plan A lah. Boleh lah.
Hold Strasser. Detonate the target to win. Start your offensive. We have the device. Doang ke A, doang ke A, doang ke A. Ada orang, ada orang, ada orang ke A. Oh, belakang tepi ke kiri, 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 kiri. Dia tunggu ke atas dulu. 1 minute remaining. Pasang, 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 pasang. Cover. Pasang. Planting bomb at Alpha. Cover. Cover on you. Device in place. Countdown started. Eh, dia hidup lagi. Hidup lagi. Cover. Hidup lagi. Kena stun. Hidup lagi. Aduh. Kurang asam betul. Our bomb was defused. We lost that round. Get ready for the next one. Kena kambing. Search and destroy. Okey lah, kalau ni sama-sama. Rasa sniper. Ah, dia suka main seorang. All Strasser, secure a perimeter around the objectives. Bajnya! Enemy bomb at Alpha! Kena. Kau mana? Mana? Bagi mana? A ke B? Tak, habis. Plan. Mana bomb ni? This is. Strasser, bomb defused. Victory secure. Be ready to win again. Switching sides. Search and destroy. Tadi diorang datang A. So, kalau nak A, nak kena diorang cover, seorang pergi kat bomb. Strasser 1, set a charge on the target and detonate it. Bomb secure. Mana-mana? Korang kat dia? Ke A. Tak nampak dia orang. Dan kita nak play mana? Plan B. Okay. Lagi kurang. 60 seconds left. Cover. Pasang. Pasang. Cover. Pasang ke. Kurang. Okey, jangan push. Jangan push. Lek. Bagi masa habis. Moving here. Jaga tempat pintu masuk. Aduh. Mana pula boleh kesalahan ni. You've won that round. Get ready for the next one. Salah setting dia punya pusingan tu. Asam tu. Tadi lah ni, kita salah tekan. Jadi kanan tadi. Dah ada. Switching side. Search and destroy. Ni tengok. Ni dengar lah, nak stay ke, nak tunggu diorang plan dulu ke. All Strasser, defend the objectives. Angkat A ni. Moving. Alamak, dekat pintu buang asap. Mana? Tadi, alah pintu A tu dalam. Okay. Stay, lepak. Jaga stay. Tak. 1 minute remaining. Dia baring. Mati. Tengok step ni. Bebek Wanzul. Wanzul.
ada dua orang doang. Dua dapat dulu, mantap. Dia tengah lalu. Dia tengah lalu. Tapi kawan dia keluar. Kawan dia keluar. Elok weh. Switching side. Okey. Okey. Sebab dia tadi lah. Sebab tadi tu tadi. Patut cover. Okey. All Strasser, plant the charge on the target and destroy it. We have secured the bomb. Alamak, dia balon bom. Kurang asam. Aduh. Atilah. Dia boleh balon bom. Ada comeback. Dia jaga bom, dia jaga bom. Aduh, kena comeback. Ke atas jaga. Okey, atas. Mana ada member tu? Enggak, dia seorang. Tunggu. Ha, member kat atas tu. Tak boleh jadi lah tadi. Apa bom tu tak boleh bagi. Dia ngam-ngam saya kat balik bom. Wah, asam betul dia. Tadi bawa macam mana lah? Dia pergi B je. All Strasser, secure a perimeter around the objectives. Okey, okey. Le. Lepa. Ni, video ni. Doang itu. Boleh bom. Tak kena, tak kena. Dia juga dekat situ. Dia balik bom. Dia dekat atas tu ha. Mana aku nak ni. Dapat seorang ni. Switching side. Search and destroy. Tak boleh ni. Nanti dia balik ke sana balik bom. Nanti kan dia kita pergi B ke tak mana ni? Pergi B lah. All Strasser, detonate the target to win. Start your offensive. We have the device. Aku play B. Cover. Planting bomb at Bravo. Stand by. Okay. All Strasser devices set. Stand by to detonate. You've won that round. Get ready for the next one. Dia nak mencacak awal ni. Dia mencacak. Switching side. Okay. Come on. Search and destroy. Okay, saya nak kena kumpul ni, mana ni? Mari relax. Okay, mana ya? Tak, relax ke saya nak kumpul kat mana? Ni tak tahu lah, ni tak tahu dia orang plan mana. Security on the objectives. Kata-kata ni. Wait. 1 minute remaining. Okay. Aduh. Alah, tak sempat. Kena juga. Mission compromised. We have defeated. Pusing lagi tu. Itu dah aim dia tu. Dia pusing.
Kucing. First round kalah-kalah dia tak berak. Nanti ui, banyak tolong. Kita dah habis. Dia ada itu dia punya macam guard lah. Ah, sebab dia mula-mula je lepas tu.